Nenek aku world lah siap. Gila. Kau diam. Tutup. Aduh. Habis kelakar. Aku sendiri ketawa je. Tak. Bersinan orang world. Gila. Cendol ni sedap eh? Sedap. Tak mahu. Kenapa aku tak boleh skip sana ni? Tak boleh skip. Aku tak boleh skip. Hello mate. Give way. Ini one is the main mission. We gotta go. My people. Yo, what the fuck? Dia tepuk tangan dah siap tek. Bersin lah. Oh boy. Carrot. Kali dia tengah cakap-cakap itu dia bersin eh. Sialah. Food is life. Sorry. Forgive me. Dia tepuk tangan lagi lah. Cuba imagine fik kalau bersin pelan-pelan macam mana eh. Kalau normalnya eh. Kalau yang pelan je. Dia ketawa lah. Sialah dia ketawa.
Kau diam, kau diam, kau diam. Lepak sekejap. Puki gemuk. Mana? Eh, cuba bersin lagi. Tapi laju-lajunya.